stilistik menganalisis diksi, sintaksis dan gaya figuratif untuk memahami kesan penyampaian mesej. Ini merupakan kata-kata daripada Azhar Maksin pada tahun 2005. Dalam sastra, gaya bahasa memperkukuh suara terhadap isu sosial seperti keadilan dan penindasan. ini merupakan pendapat daripada Hashim Awang pada tahun 1988. Puisi sering menjadi medium suara nurani masyarakat melalui bahasa yang indah dan simbolik. Jadinya kajian stilistik uh, membongkar maksud tersirat dan nilai estetik dalam teks. Ini merupakan kata-kata daripada Leach dan Short pada tahun 1981. Puisi satu Mei oleh Usman Awang menonjolkan solidariti dan perjuangan golongan pekerja. Tambah lagi Usman Awang ni dikenali sebagai penyair rakyat yang memperjuang nilai kemanusiaan. Uh, oleh itu kajian ini menilai keberkesanan gaya bahasa dalam menyampaikan tema uh, perjuangan buruh secara stilistik. Puisi merupakan medium penting untuk menyuarakan suara golongan tertindas termasuk pekerja. Namun kajian stilistik terhadap puisi perjuangan pekerja di Malaysia masih kurang diberi perhatian. Satu Mei oleh uh, Usman Awang sering dirujuk tetapi kebanyakan uh, kajian terdahulu hanya memfokuskan kepada tema dan ideologi semata-mata. Kajian ini mengisi kekosongan dengan meneliti unsur stilistik seperti diksi, metafora, citraan dan sintaksis. Stilistik ini membantu untuk kita memahami bagaimana bentuk untuk menyampaikan makna, iaitu uh, ini ialah pendapat Leach dan Short pada tahun 1991. Teknik bahasa yang digunakan menyumbang kepada kekuatan mesej dan kesan emosi pembaca. Menurut Hashim Awang pada tahun 1992, menekankan bahawa keindahan gaya penyampaian penting dalam menilai sesebuah karya secara holistik. Jadinya, kajian ini penting untuk mengekalkan nilai kesedaran sosial melalui pemahaman terhadap kekuatan bahasa. Objektif untuk kajian kami adalah yang pertama, meneliti gaya bahasa yang digunakan oleh Usman Awang dalam puisi 1 Mei untuk memahami kesan estetik dan makna tersirat yang ingin disampaikan. Kedua, menilai keberkesanan penggunaan unsur stilistik dalam menyampaikan tema perjuangan dan penghargaan terhadap golongan pekerja dalam puisi tersebut. Untuk kaedah pengumpulan data kajian ini menggunakan kaedah analisis teks sebagai pendekatan utama untuk memahami makna tersurat dan tersirat dalam puisi satu Mei karya usungan awam. Penulis meneliti aspek bahasa puitis, imejan, struktur dan tema sosial seperti perjuangan dan kemanusiaan. Kaedah sekunder turut digunakan termasuk pencarian maklumat secara dalam talian melalui enjin carian dan pangkalan data ilmiah. Serta rujukan daripada artikel jurnal dan kajian lepas. Bahan bercetak seperti buku kumpulan puisi dan kajian sastra juga dirujuk bagi memahami konteks sejarah, sosial dan budaya. Seterusnya untuk kaedah penganalisisan data, puisi satu mi karya Usman Awang dianalisis menggunakan pendekatan sastra Melayu moden yang menekankan peranan sastra sebagai suara emosi dan perjuangan rakyat. Kajian ini memberi fokus kepada dua sudut pandang utama. Pertama, analisis gaya bahasa seperti simbolisme, metafora, hiperbola dan pengulangan digunakan untuk menyampaikan penderitaan dan pengorbanan golongan pekerja secara puitis dan bermakna. Dan yang kedua, kajian ini menilai keberkesanan unsur stilistik dalam membangkitkan tema perjuangan dan penghargaan terhadap buruh melalui gambaran kehidupan mereka yang menjadi tulang belakang negara. Analisis tematik dan konstitual terhadap baik-baik puisi -baik menunjukkan bagaimana Usman Awang secara halus tetapi tajam menyampaikan mesej sosial dengan empati. Kajian kajian terdahulu menunjukkan bahawa puisi moden Melayu bukan sekadar bentuk seni tetapi wadah penting dalam menyuarakan isu-isu sosial terutamanya berkaitan golongan pekerja dan rakyat tertindas. Penyair menggunakan pelbagai gaya bahasa seperti simbolisme, metafora, personifikasi, pengulangan dan imejan visual untuk menyampaikan mesej perjuangan dan penghidrat secara kreatif serta menyentuh emosi pembaca. Pendekatan stilistik banyak digunakan oleh pengkaji kerana ia membantu mendedahkan makna tersirat dan ideologi yang terkandung dalam sesebuah puisi. Misalnya kajian oleh Rahmat Syahri, misal Syahri Nizan dan Isha Arifin menunjukkan bahawa gaya bahasa yang digunakan bukan sekadar bersifat estetik tetapi membawa suara yang marhan dan semangat perlawanan terhadap ketidakadilan. Selain itu, kajian oleh Nur Hayati Ismail Halimah Yahya dan Farida Muhammad Nur menekankan kepentingan simbolisme dan personifikasi dalam mengangkat tema perjuangan sosial secara halus dan berlapis mania. Musuh seperti rantai, tangan, peluh dan tubuh pekerja kerap digunakan untuk menggambarkan penderitaan dan aspirasi masyarakat bawah. Kajian oleh Saifu Nizam, Zulkifli Salih dan dan Hanani Muhammad pula menunjukkan bahawa puisi kuatas yang memperjuangkan isu sosial biasanya menggunakan gaya bahasa yang tegas, emosional dan penuh imej visual yang dapat membentuk kesedaran dan empati dalam kalangan pembaca. Secara keseluruhan, semua kajian lepas menyokong bahawa pendekatan si amat sesuai digunakan dalam menganalisis puisi satu ini, karya, karya Osman Awang ini kerana pendekatan ini membantu menelusuri bahasa politis yang seharap makna dan mesej peluang pekerja yang, yang terhadap religi sosial dengan cara yang lebih mendalam dan bermakna. Puisi ini memperlihatkan keunggulan sastra dalam memperjuangkan suara kelas pekerja dan memartabatkan nilai kemanusiaan secara politis dan menunjukkan. Melalui bayi baik yang syarat makna, Usman Awam menjadikan satu Mei sebagai medium peringatan terhadap pengorbanan, penderitaan dan maruah golongan buruh yang sering terpinggir dalam arus pembangunan negara. Suasana pekerja yang digambarkan penuh dengan bahaya, ketidakadilan dan eksploitasi bukan sekadar mengancam kesihatan, malah meragut, malah meragut nyawa. Watak-watak dalam puisi ini mungkin tanpa nama, namun ditampilkan dengan jiwa yang besar dan perasaan yang mendalam menjadikan karya ini sebagai sebuah dokumentasi sosial yang merakam jerih perih golongan marahan. Dengan menggunakan bahasa simbolik dan metafora, Osman Awang menekankan betapa pentingnya penghargaan terhadap golongan pekerja yang menjadi tunjang pembangunan negara. Maka, satu memang bukan sekadar maka satu bukan sekadar puisi peringatan hari pekerja tetapi sebuah karya yang memperkukuh solidariti rakyat mengwarjukan keadilan dan mengangkat nilai kemanusiaan sebagai asas utama dalam pembentukan tamadun bangsa Yang pertama, metafora sebagai cerminan keperlitan dan kritikan sosial yang tersirat. Metafora ialah perbandingan terus antara dua perkara yang berbeza tetapi mempunyai persamaan dari segi makna tersirat. Baik bangunan tinggi itu masih curu minta lalu diberikanlah nyawanya, merupakan metafora yang signifikan dalam menggambarkan ketidakadilan sosial. Bangunan yang biasanya melambangkan kemajuan dilukiskan sebagai identiti bagus yang menuntut korban nyawa iaitu pekerja. Metafora ini menyampaikan mesej bahawa pembangunan fizikal negara sering mengapaikan penderitaan golongan pekerja yang menjadi tulang belakang ekonomi tetapi terhapus dalam wacana rasmi ini. Menurut Abdul Rahim Abdullah 2020, metafora dalam puisi moden bertindak sebagai alat penyuluhan kesedaran sosial yang merangsang pemikiran kritis pembaca. Seterusnya, persoalan BRC Alam sebagai wajah simpati kepada pekerja yang terluka. Persoalan Bekasi yang bahasa yang menggambarkan sesuatu yang bukan manusia seolah-olah ia mempunyai perasaan, tindakan atau sifat manusia. Berikan tanah yang selalu, selalu mengucapkan simpati memperlihatkan persoalan Bekasi iaitu tanah digambarkan seperti entiti hidup yang memahami nasib buruk. Training ini menghidupkan suasana tragik dan memberi kesan emosi seolah-olah hanya alam bersolidariti dengan pekerja yang tertindas. Usman Allah menggunakan alam sebagai simbol solidariti kepada buruh yang tertindas dengan menjadikan tanah sebagai penenang terakhir atau tempat bersemadi kepada mereka yang terkorban demi ekonomi negara. Menurut Rahman Shahdi 2020, gaya bahasa seperti ini membentuk suara kolektif rakyat yang menyampaikan penderitaan-penderitaan sosial halus tetapi bermakna. Berikut merupakan simbolisme sebagai citra tersirat kemiskinan dan penindasan pekerja. Seluar sehelai baju bertampal, tikar buruk di sudut bangsal, tulang selangka dapat dibilang Simbolisme ialah gaya bahasa yang menggunakan objek, imej atau unsur fizikal sebagai lambang kepada makna yang lebih mendalam atau abstrak. Usman Awang menggunakan simbol fizikal seperti seluar sehelai baju bertampal, tikar buruk dan tulang selangka dapat dibilang dalam puisi 1 Mei sebagai lambang kemiskinan, kelaparan dan kekurangan tempat tinggal yang selesa. Simbol-simbol ini secara tidak langsung menggambarkan penderitaan dan keperitan hidup golongan pekerja bawahan. Gaya bahasa ini menyentuh emosi pembaca secara halus namun mendalam, menjadikan mesej lebih kuat daripada pernyataan langsung. Halimah Yahya 2021, simbolisme dalam puisi moden ialah alat rintihan sosial tersirat yang, yang mampu membangkitkan emosi simpati dan kesedaran masyarakat terhadap nasib pekerja tertindas. Hyperbola sebagai penguat penderitaan pekerja. Segalanya untuk upah beberapa sen cuma. Hyperbola ialah gaya bahasa yang membesar-besarkan sesuatu secara berlebihan untuk menekankan perasaan, kesan atau makna tertentu. Contoh hyperbola seperti frasa segalanya untuk upah beberapa sen cuma bagi menggambarkan pengorbanan besar golongan pekerja dari segi tenaga, masa dan kesihatan yang hanya dibalas dengan upah yang tidak setimpal. Serasa segalanya menunjukkan pengorbanan menyeluruh. Manakala beberapa sen cuma menekankan ketidakseimbangan antara usaha dan ganjaran, sekaligus menyalahkan ketidakadilan sosial dalam sistem kapitalis. Ahmad Faizal bin Sulaiman 2020, hyperbola dalam puisi sosial bertindak sebagai pengacuan naratif penindasan yang mencetuskan tindak balas emosi yang kuat. Berikut merupakan pengulangan frasa sebagai pengukuh tekanan emosi. Lalu kudunglah jarinya, lalu kudunglah tangannya, lalu kudunglah nyawanya. Pengulangan frasa ialah gaya bahasa di mana sebuah frasa diulang beberapa kali dalam teks untuk menegaskan makna, mencipta kesan dramatik dan membangkitkan emosi pembaca atau pendengar. Pengulangan frasa lalu kudunglah mencipta kesan dramatik dan emosi yang mendalam. Teknik ini menegaskan penderitaan progresif golongan pekerja bermula daripada kehilangan anggota tubuh sehingga kehilangan nyawa. Pengulangan ini menimbulkan tekanan psikologi kepada pembaca yang membayangkan tragedi itu berulang dan menjadi sebahagian daripada sistem yang menindas. Ia berjaya mewujudkan ritma penderitaan yang berlapis, menjadikan puisi ini bukan sekadar bacaan sastra, tetapi suatu bentuk suara perjuangan yang menyentuh jiwa dan menyedarkan pembaca terhadap realiti ketidakadilan sosial. Ruhaya Saat 2024, pengulangan dalam puisi perjuangan bertindak sebagai alat retorik yang membentuk kesedaran moral dan membangkitkan empati pembaca. Citra visual sebagai mekanisme penderitaan penderitaan terhadap fizikal pekerja. Mari kita lihat petikan puisi. Jentera kilang itu masih lagi meminta, lalu kudunglah jarinya, lalu kudunglah tangannya, lalu kudunglah nyawanya. Partikel uh, ini uh, sangat kuat dan berkesan dalam menggambarkan penderitaan golongan buruh. Usman uh, Awang uh, menggunakan cerita visual secara berperingkat. Uh, beliau bermula dengan kehilangan jari, kemudian tangan dan akhirnya nyawa. Ini menunjukkan uh, betapa kejamnya sistem industri yang tidak mempedulikan apa tu nilai manusia. Gentegat di sini menjadi simbol kepada sistem kapitalis yang menghancurkan tubuh pekerja tanpa belas kasihan. Dengan gambaran ini, pembaca bukan saja dapat uh, memahami penderitaan pekerja tetapi turut merasainya secara emosi. Okey, selain itu, penggunaan citra tubuh yang cedera bukanlah sekadar unsur sastera tetapi berperanan sebagai um, strategi naratif yang boleh mencetuskan kesedaran moral terhadap ketidakadilan uh, yang dialami oleh pekerja. Seperti yang dinyatakan oleh uh, Hanani Muhammad 2021, gaya visualisasi tubuh dalam puisi moden ini dapat menimbulkan kejutan moral uh, dan mendorong pembaca untuk berfikir semula tentang nilai kemanusiaan sering terabai dalam sistem moden. Sindiran terhadap ketidakseimbangan ekonomi sebagai bentuk penegasan sosial. Okey, petikan daripada puisi yang dipilih ialah upah yang diterimanya sekadar beras segenggam. Hmm. frasa ini menggambarkan betapa kecil dan tidak setimpalnya ganjaran yang diterima oleh para pekerja walaupun mereka uh, berkorban tenaga dan masa demi pembangunan ekonomi uh, Usman Awang menggunakan gaya sindiran untuk menzahirkan realiti sebenar kelas puruh yang sering dipinggirkan dalam sistem ekonomi. Ia menunjukkan wujudnya ketidakseimbangan iaitu majikan mendapat keuntungan besar manakala pekerja terus tertindas dan terpinggir. Teknik uh, sindiran ini sangat berkesan kerana ia menyampaikan uh, apa tu orang kata kritikan secara halus tetapi tajam. Mesej yang dibawa menjadi lebih mendalam uh, dan meninggalkan kesan emosi kepada pembaca. Apa tu? Dalam dalam konteks moden, gaya ini masih kekal relevan. Terutamanya dalam isu seperti pekerja kontrak, buruh asing dan ketidakadilan gaji yang sering berlaku hari ini. Menurut Muhammad Rizal bin Harun 2021, penggunaan sindiran dalam puisi protes membantu menyampaikan kebenaran yang sukar diterima jika disampaikan secara terus terang atau literal. Imej pekerjaan kasar sebagai lambang perjuangan tanpa nama. Baris puisi yang dipetik ialah Mereka lah yang menyedut udara kotor, racun gas itu berbaur di rongga. Melalui baris ini, Usman uh, Awang menggambarkan suasana kerja yang bahaya dan tercemar yang penuh risiko terhadap kesihatan dan keselamatan para pekerja. Uh, gambaran seperti menyedut udara kotor dan racun gas menunjukkan betapa pekerja sanggup berkorban nyawa dalam persekitaran yang boleh membebankan namun Pengorbanan mereka sering tidak sedari atau tidak dihargai oleh masyarakat um, Image pekerjaan kasar yang digambarkan dalam puisi ini Mencetuskan empati terhadap penderitaan golongan buruh Yang sering dipinggirkan dan tidak dikenali Mereka ialah wira tanpa nama Menurut Ahmad Nazmi bin Hassan 2021 penggunaan gambaran sebegini dalam puisi moden berjaya menunjulkan penindasan dan perjuangan kelas uh, pekerja yang tidak diiktiraf. Ini membuktikan uh, keberkesanan unsur stilistik dalam menyampaikan mesej sosial yang kuat dan menyentuh emosi. Ha. Kontras antara menteri dan kerja sebagai kritik sosial dalam puisi 1 Mei. Osman Awang dengan bijak menggunakan teknik kontras, yaitu pembandingan dua elemen yang bertentangan untuk menonjolkan jurang yang wujud antara golongan pemimpin dan golongan pekerja. Perhatikan baik berikut, menukar nama seorang menteri, di matanya api, di tangannya besi. Di sini penyair tidak sekadar menyatakan fakta. beliau menggambarkan pekerja sebagai lambang api perjuangan dan besi kekuatan simbol sebagai kebangkitan dan daya melawan meskipun sering dipandang lemah dalam masyarakat. Teknik kontras ini bukan sahaja mencetus ketegangan malah ia juga mencerminkan satu bentuk ironi bahawa pekerja walaupun tanpa gelaran rasmi sebenarnya memiliki semangat dan kuasa dalaman yang luar biasa. Menurut Nurul Wahidah binti Muhammad Amin 2022 Unsur kontras dalam puisi ini berjaya memperkuatkan kesan dramatik. Ia menjadi medium sindiran halus terhadap ketidakadilan dan ketidakkesimbangan kuasa dalam masyarakat kita hari ini. Bunyi dan ritma dalam puisi ini digunakan untuk menyampaikan suasana yang mendesah dan menekan. Lihat baris ini. Mereka lah membunyikan mesin-mesin kilang. Debu dan serbuk logam berterbangan. Kita seolah-olah dibawa masuk ke dalam dunia para pekerja suasana kilang yang bising, penuh habuk dan mencemarkan. Bunyi dan visual yang dibina melalui pemilihan kata seperti membunyikan dan frasa konkret seperti serbuk logam berterbangan menjadi pengalaman itu begitu hidup dan menekan. Malah ritma yang cepat dan padat serta struktur ayat yang pendek-pendek menonjolkan keletihan, rutin keras dan emosi tertekan yang dilalui oleh para pekerja setiap hari. Menurut Rahmat Hidayat bin Saleh 2023, ritma dalam puisi sosial bukan sahaja memperindah bentuk, malah ia menyampaikan desakan emosi dan realiti keiras kehidupan masyarakat marahin. Sebagai penutup, kita perlu sedar bahawa satu meh bukan sekadar sebuah puisi yang indah dari segi gaya bahasa. Tetapi ia juga adalah naskah perjuangan. Ia menggambarkan tekanan yang tekanan hidup yang dialami golongan pekerja ia menyoal sistem yang tidak adil dan ia meniupkan semangat untuk terus melawan ketidakseimbangan kuasa. Usman Nawang menggunakan pelbagai teknik, metafora, personifikasi, simbolisme, hiperbola, ritma dan bunyi, semuanya demi satu tujuan, memberi suara kepada mereka yang sering tidak didengari. Bahasa yang digunakan bukan sekadar alat komunikasi, ia menjadi alat perjuangan gabungan antara estetika dan ideologi dalam puisi ini membuktikan bahawa sastra mampu menggerakkan kesedaran, menyentuh perasaan dan membina pemikiran kritikal dalam masyarakat. Akhir kata, satu meh bukan hanya sebuah puisi. Ia adalah cermin masyarakat, ia adalah suara pekerja dan ia adalah seruan keadilan.